بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد سامونا pelajaran kita dalam kitab مختصار صحيح امام مسلم باب القول بعد الوضوء bab bacaan ataupun doa sesudah berwudu hadis 143 an uqbah bin amir radhiyallahu anhu qala kanat alaina riayatul ibili فجاءت نوبتي فروحتها bi فأدركت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما yuhaddisun nas fa'adraktu min qawlihi tengok dulu terjemahan diriwayatkan daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu kami mempunyai tugas mengembala unta jadi dia gile orang ni jaga unta orang ni jaga unta setelah sampai pada giliran saya saya pulangkan unta itu pada malam hari ke kandangnya Dia lewat sikit lah. Setelah itu saya pergi menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Yang tengah berdiri sambil berbicara Sambil bercakap bersabda kepada orang, orang ramai Dan saya ingat apa yang disabda oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Jadi tengok ni Walaupun dia penat jaga unta Sempat lagi dia pergi cari Nabi nak dengar ceramah Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin ia tawaddau fa yuhsinu wudu'ah. Summa yaqumu fa yusalli rak'ataini muqbilun alayhima bi wa wajhihi illa wajabat lahul jannah." Nabi kata apa? Setiap muslim yang berwuduk dengan baik. Ah ha, tengok. Kita kena ambil wuduk dengan sempurna. Lalu berdiri mengejarkan solat sunat dua rakaat dengan khusyuk. Dia panggil solat lepas wuduk kita bersolat. Apa kelebihan dia? Ha? Muqbilun alaihi biqalbi wajhi dia beradak kepada Allah Taala dengan muka dengan hati dia maknanya khusyuk. Illa wajabat lahul jannah. Nasaya saya wajiblah baginya syurga. Nak syurga? Ambil wuduk dengan sempurna, solat Qala faqultu ma ajwada hadhihi. Saya lalu saya berkata, bila dia dengar hadis ni, dia kata alangkah eloknya kalimah ini. Menarik sekali kelebihan ini. Fa iza qa'ilun bayna yadaya yaqul allati qablaha ajwadu fa nazaru fa nazartu fa iza Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Qala inni qad qad raaituka hina jiita anifan Qal Jadi bila dia kata oh alangkah eloknya kada nasihat nabi ni Tiba-tiba ada seorang depan saya berkata Nasihat nabi yang sebelum ini lebih baik lagi Belum pada ni usah lagi Setelah saya lihat orang itu ternyata Sayyidina Umar Umar tolong bagi tahu, mu tak sempat tadi. Dia berkata sungguhnya saya telah melihat engkau sewaktu engkau datang tadi. Mu baru mari mu tak dengar. Tu aku tu tu sampaikan. Umar kata apa? Umar berkata, qala Ma minkum min ahadin yatawadda fayubligu aw fayusbiru alwudu thumma yaqul Tidak ada seorang yang berwuduk dengan sempurna lalu mengucapkan doa ini ayo ikut belakang bila kita ambil wudhu kita pun baca doa ni baca kata kata kita kena baca lah kata semua ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Ah, kata lagi. Siapa dia ingat kata? Silakan. Lagi. Ingat dah. Baca sama-sama dah. Alhamdulillah. Kalau kita baca doa ni, lepas kita ambil wudu apa dapat? illa futihat lahu abwabul jannati samaniyatu yadkhulu min ayyiha syaa maka dibukakan baginya pintu syurga yang lapan pintu syurga ada berapa lapan dengar sat ni orang ya berapa pintu syurga lape bukan lape lapan lape ke lapan mana sedak dua tu ah sedak lape lagi lah Oh napa ili La sama ni ah mana lapan? Lapan pintu surga. Ia dahulu min ayiha sya serta diperselakan baginya untuk memasukinya pintu mana saja dia nak. Ha, mana mana pintu awak nak silakan masuk. Ha, ingat para pelajar kita Muslimin dan Muslimah yang tua dan yang muda jangan lupa baca doa lepas wudhu ini besar kelebihannya mana mana pintu surga kita nak masuk boleh insya Allah kata. Dalam riwayat lain tanda dia. Ada juga riwayat lain lagi. Daripada apa ni? Ada lagi bacaan bacaan Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni ja minal mutatahirin. Nah, ini. dalam Tirmizi. Dan juga dalam An-Nasai fi amalil ya'umi yawmi walailah. Subhanak Allahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka Wa atubu ilaih Ada setengah Ulama bincang tentang sana ni Tapi hak dalam muslim ni, ni. Ingat Baca penuh ni macam mana Kata Ashadu an la ilaha illa Allah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. Astaghfiruka wa atubu ilaik nah, ada bacaan daripada sahabat dan juga daripada nabi yang pentingnya kita mula dengan hak sahih ni dulu dalam muslim ni kemudian sambung yang lain-lain tu insyaallah semuanya akan dapat pahala yang besar. Ada pembaca-baca lain yang diajar kita baca tengah-tengah wudu. Ada tak? basuh muka baca tu, basuh kaki baca ni, basuh tangan baca ni, itu tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wah kalau kita baca siap waktu, air air duk buka paip, oh panjang mana nak habis. ini kita sesar semua basuh kaki, tutup paip, baca la ilaha, syarikalah. La, ilaha la ilaha illallah wa la syarika kan. La ilaha asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ha. Wa ja'alni minal mutahhirin. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah Subhanakallahumma hamdika Macam dengar ha, ingatlah alhamdulillah tamaklah kita yang pentingnya ni huk mula-mula sekali ni Umar kata lebih baik lagi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh betul setakat tu pun sudah dibuka pintu syurga lapan pintu dibuka untuk dia dipersilakan masuk mana-mana pintu -mana kita nak. Nak ke tak nak? Nak baca. Kalau tak nak buah. Babun fi ghuslil maziy wal wudu'i minhu. Bab membersihkan bekas mazi dan berwuduk setelahnya. Ha, mazi ni air hok keluar. Dia bukan air kencing, bukan air mani, dia panggil air mazi. Keluar daripada kemaluan dia. Bila ada gerakan sikit dia keluarlah hadis 144 an aliyin radhiyallahu anhu qala kuntu rajulan mazzaan ali radhiyallahu anhu kata saya seorang yang sering keluar air mazi mudah keluar air mazi fa kuntu astahyi an as'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lima kanat ibnatihi saya malu nak ditanya nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hukum ini kerana saya selaku menantu dia anak dia ada dengan saya malu nak tanya fa amartul miqdad bin al aswad fa saalahu saya nali minta tolong miqdad bin aswad tolong gitanya nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala yaghsilu zakarhu wa yatawadda basuh kemaluan dia dan ambil wuduk maknanya kena basuh ya tak perlu mandi yang kena mandi ni bila kalau keluar air mani mau kena kalau kena mandi Babun naumul jalisi la yang kudul wudu. Bab tidur secara duduk. Duduk tetap punggung tu tidak membatalkan wudu. Macam kita duduk tidur lah sambil-sambil mengaji tidur tu. Ha. Tapi kalau tidur terlentang, tidur tu nungginyo lah. Hadis 145 An Anas radhiyallahu anhu qala Uqimatis salatu رسول الله صلى الله عليه وسلم نجي لرجل وفي حديث عبد الوارث ونبي الله صلى الله عليه وسلم يناجي الرجل فما قام إلى الصلاة حتى نام القوم وفي حديث شعبة فلم يزل يناجي حتى نام الصحابة ثم جاء فصلى بهم من أنس suatu ketika salat telah diiqamatkan ma uqimatus salat tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berdialog dengan seorang laki-laki dalam hadis Abdul Waris riwayat Abdul Waris ini. dalam hadis ini Nabi sallallahu sedang berdialog dengan seorang laki-laki dan tidak segera mengerjakan salat sehingga sahabat-sahabat tertidur Nabi oh sahabat tu tunggu tu lena balik tak semaya lagi Nabi Apa jadi? Dalam hadis syu'bah Beliau cukup lama berdialog dengannya Sehingga para sahabat tertidur Setelah itu Nabi SAW datang Langsung mengerjakan salat Mengimami mereka Tanda pelajar Hadis ini ada masalah Orang kaumat Nabi tengah bercakap dengan orang Pasal itulah kata di para ulama kita nak qomat ni kita kena tengok imam keluar dulu baru qomat ni tak ada tak imam qomat dah kan ataupun nabi nak keluar orang tu bercakap dia bercakap pula lama duk bercakap dengan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi layan dia boleh jadi dia ada masyakah besar kalau tidak mestilah nabi kata tunggu lepas solat je ataupun Nabi sengaja buat benda ni untuk nak menyatakan boleh. Kita bercakap dua orang walaupun orang ramai lain tak dengar. Kalau ada keperluanlah. lah ha, tapi kalau kita tiga orang tak boleh dua orang berbisik. Ingat tanda kita. Kalau kita tiga orang tak boleh berbisik dua orang. Kalau ramai tak apa. Itu masalah. Masalah yang seterusnya boleh jarak sikit lama antara iqamat dengan solat. Sebab Nabi tak ulang balik iqamat. Dia solat terus. Ha. Lama mana ni? Lama masa sahabat-sahabat tertidur. Ada riwayat lain kata janggut mereka sudah berada di dada. Macam mana? Sebab janggut sahabat kan panjang. Bila dia tidur tunduk tu, duduk sini janggut duduk dada dia tu. Janggut kita ni kalau tunduk tak nak tak apa. Ada tiga orang nak rapat mana? Yang ke berapa dah? Yang keempat. Hadis ini menjadi dalil bahawa tidur yang tetap punggung itu sambil duduk tidak membatalkan wudu. Ini bab kitanya. Bab kitanya Imam Nawawi bawa bab ini ataupun imam muslim bawa hadis ini dalam bab ini untuk menyatakan tidak batal wuduk tertidur sambil duduk ini penting ni kalau tidur sambil sambil tidur batal lah babun al wudu'u min luhumil ibil Ah ini kan, bab berwuduk setelah makan daging unta. Ah ha, kita makan daging unta kena ambil wuduk ke tidak? Pernah dengar cerita ni? Hadis sahih ni. Hadis 146. An Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana tawaddu min luhumil ghanam ata tawaddu min luhumil ghanam orang yang mari tanya nabi wahai rasulullah apakah kita kena ambil wuduk kalau makan lagi kambing ha, macam mana weh sedap lagi kambing eh nak pula alhamdulillah nabi kata in syita nak ambil wuduk ambil tak nak ambil pun tak apa maknanya tak batal sunat tak jadi je sahabat tanya pula nabi kata apa wa in syita fala kalau mu nak tak payah ambil wuduk qal ada sahabat tanya atawaddu min mil ibil Ya Rasulullah, apakah saya kena ambil uduk makan daging unta? Qala na'am. Fatawadda' min luhumil ibil. Naklah kamu ambil uduk kalau makan daging unta. Masa apa? Ada kata daging unta ni panas. Ada kata daging unta ni macam-macam alasan. Yang pentingnya, yang membezakan antara kambing dengan unta, nas. Tulis itu. Yang membezakan antara kambing dengan unta, nas hadis. Waktu anak pergi baru ni Lawatan kita ke Anak sempat pergi di apa ni, maktabah Kita beli semua buku-buku yang ada Tesis yang ditulis tentang Al-Furuq al fiqhiyah Al-Furuq al fiqhiyah al al ni maknanya Benda-benda yang berbeza dalam bab fiqah Benda sama macam ni Ini termasuk ni Eh, daging kambing dan daging utah Daging ke tidak? Ha, tapi makan daging utah kena ambil uduk Makan daging kambing tak perlu kenapa? para ulama katakan tak boleh nak kenapa sebab yang membezakan dia nas nah, cuma ulama berbeza pandangan lah setengah mazhab dia berpegang dengan hadis ni dia kata kena ambil wuduk kalau makan daging unta batal wuduk makan daging unta kena ambil semula dalam mazhab syafi'i dia kata tak batal sebab apa tak batal adakah syafi'i tak berpegang dengan hadis tidak dia dia tahu hadis ni tapi dia berpegang dengan hadis ni hadis yang kedua nabi kita sallallahu alaihi wasallam meninggalkan wuduk daripada memakan benda yang sudah dimasak jadi orang makan daging unta tak makan mentah dak nah, orang makan sushi yang mentah ya? tahu sushi apa dia eh <laughs> jadi kalau makan daging unta orang tak makan kerak gitu eh kerak maka bertemu hadis ni dengan hadis satu lagi Akhirnya ramai ulama juga mengatakan sunat kita ambil wuduk kalau makan daging unta. Tidak wajib. Khilaf dah sini. Qala usalli fi marad bidil ghanam? Qala na'am. Sahabat tanya lagi, "Ya Rasulullah, boleh tak saya solat di kandang kambing?" Nabi kata, "Silakan." Qala usalli fi mabarikil ibil? Qala la. Bolehkah saya solat di tempat di kandang unta? Dia tulis ni unta mendrum. Ha, bukan mendrum tu, tempat uta tidur. Tempat uta unta duduk. Nabi kata jangan. Tengok. Nas ini juga membezakan antara kandang kambing dengan kandang unta. Kenapa di kambing boleh duduk, unta tak boleh duduk? Tulis itu. Tanda di kita. Sebab kambing ni kalau kita solat di kandang dia, dia tak mari duduk atas kepala kita. Lah. Ha. Kambing dia tak mari duduk atas kepala naik bong atas kepala bek, kita tengok Allah kebab nyebek dia ada tapi unta ni perangai dia disiplin ha, dia akan parking tempat dia biasa parking dia duduk mana sini dia duduk situ jadi kalau awak duduk solat itu tengah duduk sujud molek unta mari aku nak relax letih eh. beraknya duduk apa jadi kita eh mati syahid lah panggil panggil bomba mari angkat berak kau tahu maka nabi larang dengan sebab bahaya Solat di mana? Di kandang unta. Ada lagi macam-macam lagi takwil kata ada syaitan lah apa. Kita kata ini nas ini membezakan. Jangan duduk parking dah. Unta ni disiplin dia, dia parking tempat dia. Kita manusia ni hmm, tak kira kau okay. ke. Orang okay, tu letak gambar OKU okay, pun dia bahaya juga. Orang okay, tu ni gambar Pak imam pun dia parking juga gitu kan. mana ada kira. Ah, jadi unta lebih baik. Alhamdulillah. Selesai masalah tulis kesimpulan kita nya sunat sunat kita ambil wuduk kalau makan daging unta dan jangan duduk di tempat unta tidur babun al wuduk mimma masatinar bab menunjukkan bahawa kena berwuduk kalau kita makan makanan yang dimasak dengan api kita masak hadis 147 an umar ibn an umar ibn al-abd al-aziz An'amal Allah ibni Abraham bin Qaris, akhbaru. Anhu wajah abahu rayra, yetwadz al-Masjid. Fakal in atwadz min azwari akhitud, akalduha. Laini sambil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaqool, atwadz mimma masatinar. Riwayat daripada Syeikh Nuhmar bin Amr Al Aziz. Abdullah bin Ibrahim bin Qariz bercerita kepadanya bahawa dia pernah bertemu dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu berwuduk di masjid. Abu Hurairah di masjid dia ambil wuduk. Dan berkata, sesungguhnya saya berwuduk kerana saya akan saya memakan beberapa potong keju. Aktif ni pelajar, susu masam yang telah dikeringkan macam biskut. Oh sedap. Kita dengar dia pun berasa titih ailiyu. Nah. Saya sebab apa bila makan keju ni sudah dimasak? Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berwuduklah kamu setelah memakan makanan yang dimasak dengan api. Mana kalau hadis ni kekal macam ni? Semua kita yang makan makanan, nasi ke, apa benda ke kena ambil wuduk belaka. Tapi alhamdulillah hadis ini telah dimansuhkan dibatalkan hukumnya dengan hadis yang berikut tulis kena baca dua-dua hadis ni pasal tu lah hadis ni hadis sahih ha. tapi kalau kita tak faham kita kata oh kena ambil wudu eh batal wudu kita kata ada satu lagi hadis lain babun naskhul wudu min mamasatin ha. bab dihapuskan kewajipan berwudu setelah makan makanan yang dimasak oleh api mana hadis ni 148 membatalkan hadis 147. An Ja'far ibn Amr ibn Umayyah Ad-Damri an abihi annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtazu min katifi shatin fa akala minha. Fa du'iya ila salah fa qama wa tarha sikin wa salla wa lam yatawadda. Diriwayatkan dari Ja'far bin Amr bin Umayyah Ad-Damri dari ayahnya bahawa dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerak daging bahu kambing. Ah. Ha, kalau kita nak makan kambing, kalau kita boleh pilih lah kita ambil di bahu tu. Nabi suka makan situ. Ah, tapi kalau orang dia bui, ah, pinggir lah jangan kata bahu-bahu. Dah sedok milih lah. Nah, anak pilih boleh pergi beli sendiri tu. Nabi kita suka makan situ. Katif. Nabi kita kerak dengan kambing lalu memakannya. Setelah itu sampailah panggilan salat azan. Faqama Nabi sallallahu alaihi berdiri dan meletakkan pisaunya kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat tanpa berwuduk. Hadis ni dia makan daging. Sudah masak tak berwuduk, Menunjukkan bahawa hadis ini telah membatalkan hadis apa yang disebut oleh Abu Hurairah tadi bahawa uh, dia berwuduk sebab dia makan benda yang dimasak oleh api tulis itu pelajar dan ada lagi hadis lain riwayat lain mengatakan kan akhir amri akhir urusan Nabi SAW terkel wuduk mimah masatinar meninggalkan ber, wuduk daripada mak memakan makanan yang dimasak dengan api selesai lah masalah kita Alhamdulillah 149 'Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shariba labanan thumma da'a bi ma'in famadhmada wa qala inna lahu dasama Daripada Ibnu Abbas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah meminum susu. Bismillah nabi kita minum susu kemudian baginda meminta diambilkan air. Apa air tu? Lalu beliau berkumur-kumur dan bersabda susu itu berlemak. Maknanya kalau kita minum susu, susu ke kopi ke teh tarik ke, kalau kita nak solat, elok kita komo-komo dulu. Eh? Sebab dia lekat dalam mulut tu, lemak tu ada. Nama kita duduk Allahu Akbar, berasa lagi kopi tarik tadi sedap. Nah, susah dia. Kalau boleh, basuh gigi lagi cantik. Babun alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi as-salah bab sesiapa yang merasakan sesuatu ketika solat ha ni bab lain ni hadis ni hadis was waswas betul itu hadis was waswas ketika solat hadis 150 An abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ahadukum fi batnihi syai'an Faashkala alaihi akhraja minhu syai'un amla fala yakhrujanna minal masjid hatta yasma'a sawtan aw yajida riha daripada Abu Hurairah sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seseorang merasakan suatu di perutnya kita rasa gelora perut kita ni krek krek dah kita tak rasa macam pulah perut lalu dia ragu meletup ke tak meletup lagi tahu oh, meletup teketuk lah perut dak molah tu kembur perut ni bok bok pun dak nabi kata apa ha apakah telah keluar sesuatu dari dalamnya atau tidak kita ragu nabi kata janganlah dia keluar dari masjid membatalkan solatnya sehingga dia mendengar bunyi nyau ah ha, bunyi sungguh ah ha, bunyi dah atau ha, wang, orang sebelah tu hmm, bongi semua rebok ni ah, ha, barulah sah dia sudah terkentuk kalau tidak gelora biayanya gelora situ kalau tidak jadi waswah kita ketuk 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 lagi ni kalau nak ketuk lepas dekat pelomok ni dia agak sebelah ni oh dia ni ni kalau tidak masing-masing orang tahu tak eh bukan aku bukan aku dia dah pada hmm. tulis itu pelajar tulis hadis ini menjadi kaedah yang besar di dalam bak waswas -was. kalau kita waswas -was, jangan layan Sehingga kita betul-betul yakin Ini was-was jadi gini ni Ambil air semaya Sampai basuh habis kapu nah. Basah Basuh habis kalau ambil air semaya Sebab hey, eh, Basuh muka ni Soh ke tak soh Ada sore tu Dia ambil uduk Macam mandi Sudah-sudah ambil uduk Sejak dah ambil uduk Sejuk dah dia ni Dia pergi jumpa dengan Tuan Syekh Ustaz Dia kata Ustaz Soh ke tidak uduk saya ni Ustaz tu tengok pasal jeruk dia ni Allah dia kata gini lah weh Aku rasa mu ni Gugur dah hak semaya bagi mu Ha? Kenapa gugur? Dia kata orang okay, gila yang ambil uduk lagu ni Sejauh ambil uduk Basuh apa lagi ni Orang okay, gila kata tak, tak payah semaya Mu ni tak rah tu dia kata ni Oh uh, waswah kita mudah kita ambil wudu wasur. Kalau kita rasa tak uh, le ni mudah. Waktu nak ambil wuduk ke basuh ni, kita ambil kamera tak depan dia. Ha. Eh, ambil sudah ambil. Cukup lah sekali kata basuh. Eh, tak puas hati. Buka kamera tengok. Muka cukup dah. Tangan siapa siku basuh habis. Kita ambil pelakor. Kan siku tu berair lah. Ambil tumik pula buat Dia kata wasuah lagi. Ni berapa dia ni? Kalau wasuah lagi. Tahu oh, dalam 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 kolah tu tak? Oh, baru jadi. Wasuah apa lagi tu? Allahu Akbar. Nas'alullaha at tawfiq wa sadad wa na'udzubillahi minal min wasawisi syaitan kita minta perlindungan Allah Taala daripada waswah -was syaitan tamaklah kita bab wudu insyaallah kita akan masuk kitabul ghusli kitab yang menyebut tentang hadis-hadis mandi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين